Dulian Teramat Mulia pada Kesteri Pengiran Bendahara Seri Maharaja Permaisuara Pengiran Muda Haji Sofri Bolkiah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadul Khairiwaddin, Presiden Majlis Olimpik Kebangsaan Negara Brunei Darussalam, kemarin berkenan berangkat melawat kemudahan di perkampungan atlet di New Clark City, Filipina. Keberangkatan Dulian Teramat Mulia dijunjung oleh Awang Haji Muhammad Zamri bin Datuk Paduka Haji Hamdani, Chef de Mission Kontingen Negara Brunei Darussalam ke Sukan Asia Tenggara ke-30 di Filipina. Dulian Teramat Mulia mula-mula berkenan meninjau dewan makan yang disediakan bagi para atlet dan pegawai yang terlibat dalam Sukan Asia Tenggara kali ini, termasuk atlet negara yang sebahagiannya juga ditempatkan di perkampungan tersebut. Kemudahan pihak Rusia yang bertanggungjawab menyelia dan memeduli kemudahan dan keperluan para atlet negara di sepanjang temasya Sukan Asia Tenggara ini juga ditinjau oleh Dulian Teramat Mulia. Selain pejabat Rusia, bilik penginapan di perkampungan atlet juga mendapat perhatian Dulian Teramat Mulia. Sebelum meninggalkan perkampungan atlet, Dulian Teramat Mulia berkenan singgah ke gerai-gerai jualan dan kedai runcit yang disediakan bagi kemudahan semua atlet yang menginap di perkampungan tersebut. Lebih 12,000 peserta mewakili 131 buah pasukan telah menyertai pertandingan perhimpunan dan perarakan sempena sambutan Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam peringkat negara yang telah diadakan pada 9 November lalu. Pertandingan dibahagikan kepada 6 kategori. Keputusan pertandingan diumumkan semasa majlis penyampaian hadiah bagi perhimpunan dan perarakan tersebut pagi tadi. Penyampaian hadiah kepada para pemenang disempurnakan oleh Yang Berhormat Bihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin, Bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Uthman, Menteri Hal Ehwal Ugama, selaku pengerusi jawatan kuasa tertinggi sambutan Hari-Hari Kebesaran Islam, peringkat negara dan musabakah membaca Al-Quran bahagian dewasa, peringkat kebangsaan. Dengan tema meneladani muamalat Rasulullah, 6 kategori dipertandingkan termasuk kategori hadiah khas, kategori sekolah rendah, agama, persediaan Arab, swasta dibenangi oleh Sekolah Agama Lumapas, manakala College University Perguruan Agama Seri Begawan muncul juara bagi kategori sekolah menengah Arab Maktab Institusi Pengajian Tinggi Swasta. Kementerian Pendidikan Johan kategori Kementerian dan Jabatan Kerajaan. Persatuan Masyarakat Indonesia pula memenangi kategori persatuan-persatuan dan sektor swasta. Dan Masjid Perdana Wangsa Haji Muhammad Kampung Setia memenangi kategori kampung dan masjid. Pemenang setiap kategori masing-masing membawa wang tunai RM3,500, hadiah iringan serta sijil penyertaan, manakala pemenang bagi kategori hadiah khas membawa wang tunai RM500. Nab Johan menerima wang tunai RM2,500, hadiah iringan dan sijil. Juga hadir Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Bahrum bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama, Datuk Seri Setia Awang Haji Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Lela Haji Yusof, Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama, dan Awang Haji Muhammad Surudin bin Haji Timbang, Timbalan Setiausaha Tetap Dasar dan Keugamaan Kementerian yang sama. Perkhidmatan pengesanan awal dan pencegahan kanser di Pusat Pakar Pantai Jerudong PJSC akan dijadikan sebagai klinik pemeriksaan dan ujian bagi pesakit yang mempunyai tanda-tanda awal menghidap penyakit kanser. Laporannya menyusul seketika nanti, teruskan bersama kami dalam Berita Perdana. Perkhidmatan pengesanan awal dan pencegahan kanser di Pusat Pakar Pantai Jerudong PJSC akan dijadikan sebagai klinik pemeriksaan dan ujian bagi para pesakit yang mempunyai tanda-tanda awal atau tidak
yang mempunyai risiko untuk menghidap penyakit kanser. Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi kedua menyatakan perkara demikian pada Majlis Perasmian Perkhidmatan Pengesanan Awal dan Pencegahan Kanser EDCP petang tadi di PJSC. Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah yang juga pengerusi Lembaga Pengarah PJSC menambah perkhidmatan itu bertujuan untuk menyelaras penjagaan individu dan rujukan bagi pengesanan awal dan pencegahannya. Di samping itu, jelas Yang Berhormat Menteri, ianya juga bertujuan untuk memberikan khidmat kaunseling serta sumber pendidikan bagi membantu mengurangkan dan mengelak kanser. Prevention and early detection are the cornerstone of individual health care. As we all know, the Ministry of Health has recently launched the National Cancer Screening Program for colorectal and breast cancer as a follow-up in addition to the National Health Screening Program in their efforts to address the non-communicable diseases, especially cancer. EDCP will serve as an additional avenue and extension to the Ministry of Health in providing cancer screening services to the residents of Brunei Darussalam. In addition to the target age group set by the Ministry of Health, EDCP will also cater to those outside the age limit of the National Cancer Screening Program. Pada majlis ini, rakan kerjasama dalam khidmat EDCP menerima sijil penghargaan. Perasmian perkhidmatan berkenaan disempurnakan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi kedua dan Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan yang juga timbalan pengerusi Lembaga Pengarah PJSC. EDCP menawarkan khidmat perundingan dan klinik pemeriksaan kanser yang memberi fokus kepada pendidikan kesihatan dan pemeriksaan risiko kanser. Pada acara ini juga diadakan pameran yang berkaitan dengan pencegahan kanser ini, termasuk pameran dari Jabatan Perkhidmatan Radiologi dan Unit Gastroenterologi dan Hepatologi Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Haja Salehah, Pusat Promosi Kesihatan dan Pusat Perubatan Jurudong Park. Juga dipamerkan pemenang projek inisiatif pertandingan Bulan Kesedaran Kanser Payudara. Menyediakan akses yang sama dan saksama kepada pendidikan berkualiti, pengukuhan penyampaian pendidikan dari peringkat asas hingga pengajian tinggi diberi keutamaan di bawah objektif strategik 2 Kementerian Pendidikan. Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, Menteri Pendidikan, mengungsikan matlamat berkenaan semasa sesi muzakarah bersama ahli-ahli majlis mesyuarat negara. Dalam hubungan ini, kualiti pengajaran dan pembelajaran akan terus dikukuhkan melalui dengan meneruskan review piawaian dan juga pengisian kurikulum khususnya bagi literasi bacaan, matematik dan sains di kurikulum sistem pendidikan negara abad ke-21. Penyediaan sumber pengajaran dan pembelajaran khususnya penggunaan teknologi dalam pendidikan, penerapan nilai keusahawanan dan inovasi, peningkatan minat dalam pendidikan STEAM iaitu sains, teknologi, engineering, the arts and mathematics yang akan ditingkatkan melalui pusat-pusat seperti educational technology center, entrepreneurship and innovation center dan STEPS, science, technology dan environment partnership yang ada di Kementerian Pendidikan masa kini. Sementara itu, Yang Berhormat Dayang Siti Rozai Mirianti binti Datuk Seri Laila Jasa Abang Haji Abdul Rahman selaku ketua rombongan berkata, ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara amat memandang tinggi inisiatif-inisiatif yang telah dilaksanakan oleh Kementerian Pendidikan, khususnya isu-isu penting mengenai hal ehwal pendidikan negara yang semakin berkembang dan mencabar. Yang Berhormat Datuk untuk memastikan pihak Kementerian melaksanakan perancangan-perancangan melalui strategik plan strategik Kementerian Pendidikan 2018-2020. Dalam perkembangan-perkembangan yang terlihat adalah diakui terdapat masih isu-isu yang mencabar termasuk pencapaian KPI-KPI yang tertentu, pencapaian akademik secara menyeluruh serta langkah-langkah pembaikan dari pihak kementerian mengenai perkara-perkara yang telah dibangkitkan. Isu-isu yang sering dibangkitkan termasuklah prasarana-prasarana dan hal ehwal sekolah-sekolah kerajaan secara menyeluruh, tahap pencapaian sekolah-sekolah
kerjasama dengan institusi-institusi pendidikan swasta, program-program pendidikan khas dan inklusiviti serta isu-isu kewangan. Muzakarah bertujuan bagi sama-sama mendukung misi kementerian dalam memberikan pendidikan holistik bagi mencapai potensi sepenuhnya kepada semua bagi mencapai visi pendidikan berkualiti negara dinamik. Pusat Kebangsaan E-Kerajaan Jabatan Perdana Menteri dan Penubuhan Cyber Security Brunei sebagai sebuah agensi kebangsaan yang bertanggungjawab dalam melaksanakan dasar dan inisiatif bagi keselamatan cyber di negara ini kini ditempatkan di bawah satu bumbung di bawah bidang kuasa Kementerian Pengangkutan dan Infokomunikasi. Juga diserapkan di bawah kementerian tersebut ialah fungsi berkaitan Digital Nation yang sebelum ini di bawah kuasa Kementerian Tenaga. Berucap pada majlis sambutan Hari Pos Sedunia ke 145 tahun. Pagi tadi, Menteri Pengangkutan dan Infokomunikasi berkata, perkembangan tersebut membawa pengertian yang signifikan dalam sektor infokomunikasi negara dan ianya merupakan antara inisiatif dasar dalam penyusunan struktur industri infokomunikasi yang sedang berjalan pada masa ini. Mengenai pelaksanaan pengkorporatan Jabatan Perkhidmatan Pos Yang Berhormat Dato' Seri Setia Awang Abdul Muttalib, Min Pihin Orang Kaya Seri Setia Dato' Paduka Haji Muhammad Yusof berkata, langkah tersebut dapat mengorak hala tuju jabatan berkenaan dan bergerak lebih pantas ke hadapan. Yang Berhormat menekankan untuk mengukuhkan lagi peranan dan penglibatan sektor perkhidmatan pos dalam ekonomi digital, pembaharuan dan inovasi perlu dititikberatkan seperti yang ditekankan dalam Istanbul World Postal Strategy 2017-2020. Pelaksanaan strategi tersebut memerlukan pendekatan baru, relevan dan inovatif. Salah satu matlamat di dalam Istanbul World Postal Strategy adalah untuk memastikan produk yang moden dan berdaya tahan. Di bawah matlamat ini, antara strategi yang dikenal pasti termasuk keperluan untuk mempercepatkan pembentukan e-commerce solutions, mempelbagaikan produk dan perkhidmatan, dan seterusnya memudah cara perniagaan ataupun business facilitation melalui rangkaian POS. Melaksanakan pembangunan merupakan tema sambutan Hari POS tahun ini yang menggambarkan usaha berterusan sektor perkhidmatan POS untuk kekal relevan dalam menghadapi perubahan dan perkembangan sejagat. Forum bertajuk Perubahan Minda ke Arah Revolusi Industri 4.0, cabaran-cabaran dalam industri POS mengongsikan komitmen dan dedikasi dalam memudah cara perhubungan ramai melalui transformasi digital selain mendukung peningkatan e-dagang antarabangsa. Pada majlis ini, pemenang peraduan menulis surat kiriman yang dimenangi oleh Dayang Nurin Nabila binti Iswandi menerima hadiah dan sijil. Empat orang pegawai dan kakitangan Jabatan Perkhidmatan Pos menerima anugerah kakitangan terbaik tahun ini. Manakala 46 orang pegawai dan kakitangan yang telah berkhidmat di jabatan berkenaan selama 30 tahun menerima cenderamata. Juga diselajurkan pelancaran projek-projek usaha sama Jabatan Perkhidmatan POS dan syarikat Osco Sendirian Berhad yang menawarkan perkhidmatan EMS Speed POS kepada orang ramai di lapangan terbang antarabangsa Brunei. Perkhidmatan POS merupakan antara rangkaian perhubungan yang terbesar dengan lebih 600,000 pejabat POS dan 5.3 juta orang pekerja POS di seluruh dunia. Kesatuan POS Sedunia telah mengenal pasti 10 perkhidmatan digital POS yang paling banyak dilaksanakan dalam kalangan negara-negara ahli UPU. Dari jumlah itu, Jabatan Perkhidmatan POS telah melaksanakan beberapa perkhidmatan digital POS. Pelaksanaan aplikasi BruTrack
setakat ini telah dimuat turun sebanyak 6,500 kali. Saya sudah bekerja selama 14 tahun di warga pos. Bekerja dengan amanah, jujur, dan teamwork mesti ada. Yang penting tadi ada rasa kalau bekerja tu orang bekerja untuk rezeki yang halal. Kewirausahaan mengembang majukan sosioekonomi masyarakat dan meningkatkan masyarakat yang berpenglibatan dan bersepadu di daerah temburung. Jabatan daerah berkenaan melalui bahagian perlesenan dan penguatkuasaan mengadakan majlis pembukaan rasmi tamu besar temburung pagi tadi. Perasmiannya disempurnakan bersama oleh Yang Berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, Awang Abdul Ghani bin Haji Uthman, Pemangku Pegawai Daerah Temburung dan Penghulu-Penghulu Mukim serta Ketua-Ketua Kampung. Yang Berhormat Awang Haji Imran menjelaskan selain memberi peluang perniagaan kepada para peniaga yang baru berkecimpung di dalam bidang keusahawanan, dengan adanya tamu besar temburung ini akan dapat menarik para pelancong dan pengunjung sama ada dalam dan luar daerah setiap minggu. Ini adalah merupakan satu platform tempat dan wadah untuk penduduk kampung khususnya di daerah temburung ini bagi menghasilkan value produk untuk memberikan pendapatan kepada mereka dalam meningkatkan lagi perekonomian mereka khususnya bagi mereka yang berniaga. Dan pada masa yang sama majlis ini atau tamu besar temburung ini adalah sebagai persiapan kita ini sekiranya nanti jembatan daerah temburung dapat digunakan, maka sudah tentulah tamu pasar temburung ini akan menjadi meriah dengan kehadiran daripada pengunjung-pengunjung daripada dua daerah. Tamu pasar temburung diadakan setiap hari Sabtu bermula pukul 6.30 pagi dan sebanyak 40 petak disediakan bagi memeriahkan lagi suasana Pekan Bangar. Expo Jualan Potensi Daerah 2019 kali kedua kini sedang berlangsung di kawasan letak kereta bangunan Rimba Point. Expo selama 12 hari ini diungkapkan oleh Jabatan Daerah Brunei dan Water dengan kerjasama bahagian reintegrasi Jabatan Penjara, Jabatan Kuasa Aftercare dan bahagian pembangunan Mu'alaf Pusat Dakwah Islamiah. Perasmian Expo disempurnakan oleh Awang Muhammad Amir Hairil bin Haji Mahmud Setiausaha Tetap Keselamatan, Kesejahteraan dan Undang-Undang Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri, pelbagai produk keluaran Majlis-Majlis Perundingan Kampung, satu produk satu kampung, satu K satu P dari keempat-empat daerah diketengahkan di samping produk hasil rakan-rakan seliaan dari bahagian reintegrasi Jabatan Penjara dan saudara-saudara baru yang terpilih dari bahagian pembangunan Mu'alaf Pusat Dakwah Islamiah. Expo Jualan Potensi Daerah dibuka untuk kunjungan orang ramai sehingga pukul 10 malam kecuali pada hari Jumaat, dibuka dari pukul 10 pagi hingga 12 tengah hari dan 2 petang hingga 10 malam. Pasukan Mahat Islam Brunei yang menjuarai pertandingan Anugerah Teknologi dan Komunikasi Maklumat Asia Pacific APECTA 2019 dan Pasukan Sekolah Arab Light yang juga memenangi Kem Kanak-Kanak Siba ASEAN 2019 petang tadi diraikan dalam majlis doa kesyukuran dan penghargaan kepada pelajar-pelajar berkenaan. Majlis berlangsung di Mahat Islam Brunei.
Penyampaian geran perkembangan plak dan sijil penghargaan disempurnakan oleh Datuk Seri Setia Awang Haji Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Lela Haji Yusof Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama. Pasukan Mahat Islam Brunei dengan tajuk aplikasinya ROD iaitu Rubbish on Demand menerima anugerah APICTA 2019 di Halong Bay, Vietnam pada 17 November baru-baru ini. Aplikasi Rubbish on Demand telah mendapat anugerah merit dalam kategori pelajar menengah. Manakala pasukan Sekolah Arab Blight dengan tajuk projek Super Sub Save the Earth muncul juara dalam pertandingan Kem Kanak-Kanak Siber 2019 anjuran pihak berkuasa Industri Teknologi Info Komunikasi Negara Brunei Darussalam AITI dan Pusat Kerjasama Sains Teknologi dan Alam Sekitar Pusat STEP dan telah mewakili negara ini di Kem Kanak-Kanak Siber ASEAN 2019 pada bulan Ogos yang lalu dengan memenangi anugerah gangsa di Hanoi, Vietnam. Potret bertemakan Negaraku Brunei Darussalam 2019 hasil Nordin bin Haji Barudin memenangi kategori yang dibukakan kepada rakyat dan penduduk tetap negara ini. Manakala potret bertemakan tema Masterpiece atau Karya Agung hasil Awang Murni bin Awang Haji Mahali memenangi kategori khusus bagi Ahli Pertubuhan Fotografi Negara Brunei Darussalam. Keputusan dan penyampaian hadiah bagi peraduan fotografi tersebut diadakan petang tadi. Penyampaian hadiah kepada para pemenang disempurnakan oleh Pengiran Muhammad Amin Rizal bin Pengiran Haji Mahmud, Setiausaha Tetap Pentadbiran Kewangan dan Estet Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Peraduan ini diadakan sempena 50 tahun Jubli Emas Penubuhan Pertubuhan Fotografi Negara Brunei Darussalam. Ia bertujuan untuk menghimpunkan para penggemar fotografi di negara ini untuk mereka melakar seni kreativiti di samping memperkaya koleksi dan melestarikan kegemilangan seni fotografi tanah air. Sebanyak 20 keping gambar dipamerkan hasil karya para pemenang peraduan. Pameran tersebut dibukakan untuk para pengunjung di Arkib Negara sehingga penghujung tahun ini. Sempena ulang tahun ke-10 penubuhan SIDS Brunei, sebuah teater musical istimewa berjudul Mystery of the Opera diadakan bermula semalam hingga esok. Pementasan diadakan di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Hadir Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud, Setiausaha Tetap Pentadbiran Kewangan dan Estet, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Pementasan terdiri daripada sukarelawan penuntut-penuntut sekolah menengah dan maktab-maktab. SIDS Brunei merupakan sebuah persatuan yang menggunakan aktiviti-aktiviti kreatif untuk memberi pendidikan holistik kepada penuntut-penuntut di luar sekolah. Pementasan ini juga merupakan salah satu aktiviti Brunei December Festival 2019 yang disokong oleh Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan dan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Tiket untuk menyaksikan pementasan tersebut boleh didapati dengan harga RM25. Maklumat lanjut hubungi talian SIDS Brunei 8394464 atau melalui laman Instagram @SIDS Brunei. Dalam usaha memertabatkan penulis-penulis Brunei, inisiatif penubuhan Museum Mini Penulis Brunei perlu ditubuhkan sebagai sumber pendokumentasian. Selain itu, bedah karya sastra perlu diaktifkan semula melalui saluran media masa. Bengkel berkaitan kaedah penggunaan saluran siber juga perlu dilaksanakan kepada penulis dalam upaya menembusi revolusi industri 4.0 hingga ke tahap dunia. Penulis muda juga perlu berani bereksperimen dan berimajinasi dalam penulisan yang mempunyai matlamat dan tujuan supaya karya dapat memberi manfaat dan faedah kepada masyarakat. Perkara tersebut antara resolusi Pertemuan Sastrawan Brunei ke-7. Resolusi dibentangkan semasa majlis Malam Semarak Sastra di Dewan Bahasa dan Pustaka Prakas semalam. Dalam pembentangan resolusinya, Dr. Hajah Dayang Fatimah binti Haji Awang Cucu, ahli Astrawani turut mengungsikan antara dapatan resolusi tersebut adalah untuk memantapkan kualiti penulisan dan identiti yang perlu ada dalam diri seorang penulis muda. Tambahnya, penulis muda tidak perlu membataskan idealisme dan formalistik
dalam corak konvensional untuk menghasilkan karya yang berfikiran ke depan dan bersandarkan ukuran dunia serta pengantarbangsaan karya sastra melalui penterjemahan yang perlu dipertingkatkan untuk memastikan karya tempatan menembusi lanskap global. Pihak-pihak yang berkepentingan harus berusaha menerbitkan antologi puisi. Majlis diteruskan dengan penyerahan resolusi oleh Pengiran Haji Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hasan Setiausaha Tetap Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan kepada Awang Suib bin Haji Abdul Wahad, pemangku pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka selaku pengerusi Pertemuan Sastrawan Brunei ke-7 dan Profesor Madya Ampuan Dr. Haji Ibrahim bin Ampuan Haji Tengah, Ketua 1 Angkatan Sastrawan dan Sastrawani Astrawani Brunei Darussalam. Majlis diselajurkan dengan penyampaian sijil penghargaan kepada pembentang kertas kerja dan panel forum. Juga hadir Dr. Siti Nur Kalbi binti Haji Wasafillah, Timbalan Setiausaha Tetap Kebudayaan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. ...566 pelajar sekolah Arab seluruh negara yang menduduki penilaian sekolah rendah PSR tahun ini memperolehi grade A hingga C dalam setiap mata pelajaran iaitu 98.26%. Pencapaian tersebut meningkat 1.14% berbanding 97.12% tahun lalu. Sekolah Persediaan Arab Bandar Seri Begawan, Mahat Islam Brunei, Sekolah Arab Light dan Sekolah Arab Temburong mencapai kecemerlangan 100% grade A hingga C dalam setiap mata pelajaran, manakala 173 orang pelajar mendapat keputusan cemerlang 5A. Abang Haji Rusli bin Haji Muhammad Saleh, penolong pengarah perkhidmatan Koprat, Jabatan Pengajian Islam, menyatakan perkara itu semasa majlis Haflat Takharuj pelajar-pelajar tahun 6 dan penyampaian hadiah pelajar-pelajar cemerlang Sekolah Persediaan Arab Bandar Seri Begawan pagi tadi. 281 orang pelajar sekolah berkenaan menerima sijil dan hadiah pelajar cemerlang. Majlis bertujuan memberi pengiktirafan kepada para pelajar yang memperolehi cemerlang dalam akademik sebagai insentif kepadanya serta motivasi kepada pelajar lain supaya akan terus mempertingkatkan usaha dan pencapaian akademik dari semasa ke semasa. Majlis berlangsung di Sekolah Agama Arab Menengah Perempuan Raja Isteri Pengiran Anak Soleha, Kampung Katok. Penghasilan produk-produk kampung yang terdapat di daerah Tutong menjadi tumpuan lawatan para rombongan daripada pertubuhan warga emas dari seluruh negara. Lawatan disertai oleh lebih 100 orang warga emas mengunjungi galeri Satu Kampung Satu Produk yang dipamerkan di Jabatan Daerah Tutong. Rombongan diberi penerangan oleh Jabatan Daerah Tutong dan Jawatan Kuasa Badan Kemajuan Kreatif Daerah Tutong. Di Tutong terdapatnya 8 mukim, 8 mukim mati tahkong, di mana kita bisa melihat memproses dan membuat amban. Mereka juga melawat kilang pemprosesan sago di Kampung Ukong dengan menyaksikan lebih dekat tunjuk cara membuka kulit rumbia, produk ambulong antara produk yang dihasilkan oleh Majlis Perundingan Kampung Ukong. Tujuan lawatan adalah untuk memberi pendedahan kepada warga-warga emas mengenai tempat menarik yang terdapat di negara ini melalui lawatan muhibah di samping mengeratkan hubungan silaturahim dengan masyarakat kampung seperti yang dijelaskan oleh Yang Dipertua Pertubuhan Warga Emas. Kita tahu bahawa daerah Tutong mempunyai potensi-potensi yang banyak tinggi dari segi aktiviti perekonomian, kemasyarakatan dan turisme dan lain-lainnya. Yang katanya, ini adalah harapan katanya bahawa dengan lawatan-lawatan macam ini, warga-warga mas katanya akan lebih mengenali, lebih mengetahui, lebih menambah ilmu masing-masing di dalam mempelajari, mengetahui apa yang ada terdapat di negara katanya. Dan alhamdulillah daerah Tutong adalah satu daerah yang memang sudah terkenal, maju. Dewan Bahasa dan Pustaka khususnya bahagian perpustakaan menganjurkan hari terbuka perpustakaan dibuka bagi kunjungan orang ramai selama 2 hari.
Pelbagai aktiviti disusun sepanjang hari terbuka diadakan antaranya jualan buku, pameran dan gerai jualan. Ia diadakan antara lain bertujuan sebagai investasi kepada kepentingan perpustakaan sebagai media utama dalam menyebarkan dan mendapatkan berbagai sumber informasi serta maklumat terkini. Di samping ianya dihasrat untuk memupuk dan menyemai budaya membaca dalam kalangan rakyat dan penduduk serta menggalakkan pembelajaran sepanjang hayat secara tidak formal melalui pelbagai medium yang boleh dilaksanakan atau menggunakan kaedah yang disediakan di Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka. Polis Marin Jabatan Gerakan Pasukan Polis Diraja Brunei PPDB berjaya menahan sebuah perahu beserta dua orang lelaki warga tempatan semasa satu operasi bersepadu bersama Jabatan Custom Excise Diraja JKED. Operasi bersepadu diadakan di kawasan perairan negara Brunei Darussalam. Hasil pemeriksaan PPDB menemukan barangan tegahan dipercayai diselundup secara tidak sah iaitu 9 karton rokok pelbagai jenama. Hasil siasatan JKED, suspek yang merupakan pemandu bernama Matusin bin Rabahal berumur 51 tahun dan tidak bekerja mengaku bersalah dan akan didakwa di bawah bab 146 Perintah Excise 2006. Manakala penumpang bernama Muhammad Juhaidin bin Haji Muhammad Arifin berumur 42 tahun merupakan seorang anggota beruniform dibebaskan. Dua individu dikenakan kompaun RM100 setiap seorang, sementara restoran Lami dikenakan kompaun RM500 dan Carficar Engineering Sdn Bhd dikenakan kompaun RM200 kerana membuang sampah di tempat awam. Dalam kes tersebut, individu-individu dan syarikat-syarikat terbabit dikendaki membayar kompaun ke bahagian kewangan tingkat 3 Jabatan Bandaran Bandar Seri Begawan dalam tempoh 7 hari. Kes akan dihadapkan ke mahkamah jika individu atau syarikat terbabit gagal menjelaskan bayaran kompaun. Kesalahan pertama boleh membawa hukuman denda RM1,000 manakala kesalahan kedua dan seterusnya didenda RM3,000 dan penjara tidak melebihi 3 bulan. Upacara-upacara menaikkan bendera negara-negara anggota ASEAN serta Timor Leste kemarin di perkarangan perkampungan Atlit di New Clark City, Filipina. Upacara menaikkan bendera negara-negara peserta Sukan Asia Tenggara ke-30 dimulakan dengan ucapan alu-aluan oleh Ari Perez, Datuk Bandar Perkampungan Atlit New Clark City. Semasa upacara ini, Awang Haji Muhammad Zamri bin Datuk Paduka Haji Hamdani, Ketua Kontinjen Negara Brunei Darussalam, dijemput bersama-sama Datuk Bandar Perkampungan Atlit bagi mendahului upacara menaikkan bendera dengan diiringi lagu kebangsaan negara. Ini diikuti dengan penyerahan cenderamata kenang-kenangan. Upacara menaikkan bendera ini merupakan simbolik bagi menaikkan semangat para atlet menjelang setiap upacara pembukaan rasmi Sukan Asia Tenggara. Selain acara polo, bola jaring dan bola sepak yang sudah bermula awal, Sukan Bowling Padang akan membuka tirainya esok yang turut melibatkan penyertaan skuad negara. Acara Bowling Padang akan berlangsung di Gelanggang Baharu di Malabon Properties Land Holding Limited Clark. Pada edisi kali ini, skuad negara akan menyertai acara PES dan FOS lelaki. Manakala dalam kategori wanita, skuad negara akan bertanding dalam kategori PES dan Triples. Kemarin, skuad Bowling Padang negara memulakan latihan penyesuaian padang di bawah bimbingan jurulatih Lokman bin Haji Muhammad Saleh. Pada edisi 2 tahun lepas, skuad Bowling Padang menyumbang 2 pingat perak dan 2 pingat gangsa. Malaysia dan tuan rumah Filipina dijangka akan menjadi pencabar utama Brunei bagi perebutan pingat. Manakala Malaysia kekal sebagai negara pilihan untuk mara ke perlawanan akhir bagi semua kategori. Bola sepak Liga NFABD bawah 19 tahun diteruskan lagi dengan beberapa perlawanan petang kemarin. Pasukan Bakis meraih 3 mata penuh dengan menewaskan IKLS MB5 dengan 5-1. Beraksi di Kompleks Sukan Berakas, Bakis berjersi hijau menjaringkan soal minit ke-7 menerusi Muhammad Faiz Nasrullah Asmali. Muhammad Kaiman Haji Zuraimi menggandakan jaringan Bakis pada minit ke-22. Muhammad Faiz Nasrullah sekali lagi menjaringkan pada minit ke-31. Jaringan keempat Bakis dilakukan oleh Syafiq Aiman Arifin pada minit ke-36.
Separuh masa kedua, Muhammad Faiz Nasrullah berjaya mencipta hat-trick pada minit ke-55. Bagaimanapun, IKLS akhirnya berjaya memperoleh jaringan seguhati pada minit ke-76 menerusi Muhammad Airul Fakri Haji Zunaid. Lain-lain keputusan perlawanan, Kasuka berpesta gol dengan menewaskan Sriwira 14-0, sementara Kota Ranger menang 2-0 ke atas Setia Perdana.